Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkira wa nafa' wal intifa' wal ifada wal istifada wal hasala tamassuku bi kitabillahi wa sunnati rasulih ibtigha ajillah qurbihi wa sawabihi ila hadrati syadina syafi'ina rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam ila ruhil imam bisalim min Allah wa syatir wa ila arwahi walidina wa walidikum wa amwatina wa amwatikum wa amatil muslimina ammah wa man amara hadzal makan sabiqan wa lahiqan wa man tasaddaqa fihi wa man abadallaha fihi innallaha yataghashshahum birahmah wal maghfirah wa yuskinhumul jannah wa yakhtimu lana wa lakum bil husna fi khairin wa lutfin wa afiyah wa ila hadratin nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Amin. Alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah hadada ma fi ilmillah. Salatan wa salaman daimaini bi dawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, muslimin, muslimat, hadirin, hadirat, musyahidin wal musyahidat, tuan-tuan, puan-puan rahimakumullah. Insyaallah kita teruskan pengajian kitab Ar-Rahiqul Makhtum, sejarah perjalanan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana kita sampai pada fasal mengenai peringkat kedua, ya, dakwah terbuka, tepatnya muka surat 133 ya. 132. Seratus 32. 132. Ya, ini masih mengenai cara-cara kafir Quraisy ini memperlakukan Nabi Muhammad SAW dalam bentuk menentangnya dalam dakwah Rasulullah SAW. Ya, sebelumnya Nabi diperlekeh, diejek, diolok-olok. Kemudian juga Nabi diganggu ajarannya. Kemudian yang ketiga, dibandingkan Al-Quran tersebut dengan dongeng-dongeng zaman-zaman dahulu. Yang keempat ini tawar-menawar mereka. Sehinggalah diriwayatkan daripada Ibn Ishaq dengan sanadnya, katanya Rasulullah SAW disekat oleh Al-Aswad bin Muttalib bin As'ad bin Abdul Uzza, Al-Walid bin Mughirah, Umayyah bin Khalaf, dan Al-As bin Wa'il As-Sahmi. Mereka merupakan orang yang berpengaruh dalam kaum masing-masing. Ini pendekar-pendekar Quraisy ini semuanya. Ketika Rasulullah SAW sedang bertawaf di Ka'bah, lalu mereka berkata kepada Rasulullah, "Wahai Muhammad, marilah biar kami sembah apa yang kau sembah, dan engkau pula sembah apa yang kami sembah. Kami dan kamu sama-sama berkongsi dalam urusan ini. Kalau apa yang kamu sembah itu lebih baik daripada apa yang kami sembah, berarti kami telah mengambil habuan kami daripadanya, dan kalau apa yang kami sembah lebih baik daripada apa yang kamu sembah, berarti kamu telah mendapat habuan kamu daripadanya." Ini tawaran daripada mereka untuk saling berkongsi dalam ketuhanan, ya. Baiklah, saya punya Tuhan, kamu punya Tuhan. Macam mana kalau kita mengakui Tuhan kita ini sama-sama Tuhan? Ya, mana boleh, sampai sekarang ni masih diperlakukan dengan kaum-kaum liberalisme, ya, yang mengatakan bahwasanya semua agama adalah benar. Istilahnya secara tak langsung mereka ni mengatakan Tuhan fulan ini yang disembahnya dan Tuhan fulan pula ini yang lain dengan Tuhan yang dia itu sama sebetulnya. Sebab ajaran agama semuanya baik. Itu satu kalimat yang dah mula menancap, ya, menjadi prinsip seseorang. Kadang orang Islam yang tak kuat akidahnya akan berkata sedemikian. Tapi mungkin dalam kebaikan iya, tapi dalam kebenaran belum tentu. Memang nampaknya sama-sama baik. Dia sedekah, kita sedekah. Dia menolong, kita menolong. Tapi dalam kebenaran, dia menolongnya bukan kerana Allah. Bukan kerana
ikhlas kerana Allah SWT. Kebaikan sama tapi kebenaran tak sama. Kebenaran hanya satu, walillahil haqqu, dan untuk Allah adalah kebenaran. Lalu Allah SWT berfirman ayat Al-Kafirun, surah Al-Kafirun ayat 1 sampai 6. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'bud wala ana 'abidun ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'bud lakum dinukum waliyadin. Maksudnya, katakanlah wahai Muhammad, hai orang kafir, aku tidak menyembah apa yang kamu sembah. yakni tidak akan pernah aku menyembah apa yang kau sembah. Sebab seorang Muslim bila menyembah Tuhan selain Allah SWT, otomatik jadi murtad, kafir. Dan nantinya pahala yang pernah dia buat semuanya menjadi hangus. Hangus. Kemudian kalau nak Islam lagi, ya kosong lagi dia. Berbeza dengan orang yang kafir masuk Islam. Orang masuk Islam yang mula-mula tak ada kebaikan langsung, kemudian masuk Islam, semua kejahatannya dipadam, bahkan akan ditukar oleh Allah SWT bila memang dia betul-betul istiqamah dalam iman dan amalnya. Dan kamu tidak mau menyembah yang aku sembah, dan aku tidak pernah menjadi penyembah apa yang kamu sembah, dan kamu tidak pernah menjadi penyembah Tuhan yang aku sembah. Bagi kamu agama kamu, dan bagiku agamaku. Bab agama kita masing-masing lah, tak ada kita nak hari Ahad kita kat sana, hari Jumaat kita ke masjid kan. Surah Al-Kafirun. Ayat ini menunjukkan bahawa bagaimana Allah menolak tawaran mereka yang lucu ini dengan tegas dan muktamad. Kemungkinan terdapat kelainan mengenai cara tawar-menawar ini adalah disebabkan yang berlaku beberapa kali. Usaha daripada menawar kepada Rasulullah SAW memang bukan sekali dua, tapi di sini ada satu riwayat daripada Ibn Ishaq. Kesimpulan semua tawaran dan semua ejekan, olokan, penentangan daripada kafir Quraisy, Nabi tak hiraukan. Nabi tak kisahlah, memang aku ada kisah. Nabi tak peduli dengan tentangan mereka ini. Akhirnya mereka melakukan usaha yang berikutnya adalah menindas. Menindas Rasulullah SAW, membuli lah istilahnya. Nanti kita akan tahu bahwasanya Rasulullah ini bila tawaf kadang diapit oleh Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Utsman. Rasulullah masih di Mekah ni suka bertawaf ibadah 7 kali. Kemudian ketika bab-bab ini dah berlalu terus sampai bab penindasan ini, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Utsman, ia mengapit Rasulullah berada kat tengah Nabi, kanan Sayyidina Abu Bakar, kiri Sayyidina Utsman. Sebab mereka tahu Nabi akan disakiti. Betul Abu Jahal melompat nak pukul Rasulullah, Sayyidina Utsman maju. Yang lain pun tak terima. Ubay bin Khalaf contohnya, dia Sayyidina Abu Bakar. Akhirnya mereka membuli semua. Dibuli oleh mereka semua. Tapi kadang-kala Rasulullah seorang diri. Rasulullah tak takut istilahnya, tak ada penakut. Rasulullah sendiri, itu berlakulah penindasan. Ditarik rambut Nabi. Mula-mula diejek, dimaki. Kalau dimaki Nabi tak ada hal. Ya, kalau kita banyak hal lah kalau dimaki. Kalau Nabi diam saja sudah. Sepatutnya sikap Nabi ini perlu ditiru. Nabi tawaf, penipu, penjahat lah, macam-macam lah Nabi lah dengan kata-kata keji dan kesat. Tapi Nabi terus. Tapi ketika ditarik, sujud, diletak kotoran, Nabi akhirnya berdoa. Dan doa Nabi selalunya kepada, bukan Nabi ini tak pernah doa kebinasaan pada musuhnya, pernah. Itu kebanyakan berlaku di Mekah. Jadi sebelum Nabi hijrah, itu memang beberapa kali Nabi mendoakan binasa musuh-musuhnya. Allah akan membunuhmu, aku akan membunuhku, kau akan binasa. Benda-benda ini memang sempat diucapkan oleh baginda ketika di Mekah. Tapi ketika di Madinah, ketika hijrah, Nabi tak pernah sudah doa buruk. Nabi memang betul-betul menyimpan doanya untuk umatnya. Penindasan orang musyrikin melakukan berbagai-bagai usaha dan cara yang telah disebutkan sedikit demi sedikit untuk menghalang dakwah Nabi Muhammad SAW. Sebaik saja dakwah dilakukan secara terang-terangan pada tahun keempat kenabian, minggu dan bulan berlalu. Mereka masih menjalankan tindakan-tindakan yang sama tetapi masih belum sampai ke tahap penindasan dan penyiksaan.
Masih cara lembut mula-mula. Namun apabila melihat tindakan-tindakan yang dibuat tidak membuahkan hasil, tak berkesan dalam menyekat dakwah Islam dari terus tersebar, mereka berkumpul sekali lagi dan membentuk satu badan yang terdiri daripada 25 orang pembesar Quraisy yang diketuai oleh Abu Lahab, bapa saudara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abu Lahab ni sebetulnya bukan tak percaya kepada Nabi kan. Dia percaya kepada Rasulullah, akan tapi dia takut diri dia tak dihormati lagi, atau bukan tak dihormati, ia tak dianggap oleh orang Quraisy, tak ada pengaruh oleh orang Quraisy. Jadi takut fisik tu, zahirnya dia tak diacuhkan, dia tak dihormati lah, tak disanjung oleh kafir Quraisy. Sama dengan Abu Talib. Tapi kalau Abu Talib takut perkataan orang. Apa orang nak cakap nanti kalau aku iman dengan Muhammad? Kan ini ramai juga ni. Apa orang macam mana orang nak cakap dengan saya nanti? Orang cakap macam ni kan. Dan siapa nama Abu Talib ini yang ditakutkan. Kenapa engkau sampai menyembah atau ialah menyembah Tuhan selain Tuhan nenek moyangmu? Selain Tuhan nenek moyangmu. Alhasil Abu Lahab, Abu Talib itu semua dua-dua ini sebetulnya percaya kepada Nabi. Yang satu takut hilang tu kehormatan dia, sanjungan dia. Yang satu takut ocehan atau gibahan, umpatan daripada kaumnya itu sendiri. Sampai sekarang kan kadang ada kan seorang perempuan nak bertudung, seorang perempuan nak berhijrah lah kononnya. Tapi apa kata orang, saya dah buat ini, ikut kata orang. Ya akhirnya bukan kata orang, nanti kata malaikat, engkau buat macam ni tepuk. Ya kena tebuk malaikat, maksud bukan kena cambuk malaikat nantinya. Satu lagi Abu Jahal. Abu Jahal memang ada satu persaingan ya dengan keluarga Nabi kan tentang kebaikan. Keluarga Nabi buat kebaikan, Abu Jahal buat baik. Memberi, Abu Jahal keluarga dia pun memberi. Dia sedekah kepada al-haji. Alhasil seperti pacuan kuda yang tengah bertanding. Tapi ketika Abdul Muttalib ini, Abdul Manaf ini ada seorang Nabi, Abu Jahal tak boleh nak buat Nabi. Siapa nak diangkat jadi Nabi? Mau tak mau Abu Jahal ni tak iman lah kepada Nabi sebab persaingan. Persaingan. Kalau Abu Jahal ni lebih kepada persaingan. Satu company dengan company lain. Takkanlah aku sama dengan dia, Tuhan dia. Contohnya lah. Takkanlah aku sama dengan dia, akidahnya. Kita kena lain akidahnya sebab persaingan. Kalau Abu Jahal dengan Rasulullah. Abu Jahal bukan tak percaya Nabi, semua percaya Rasulullah. Bahkan nanti kita akan tahu Abu Jahal ni kalau Nabi baca Quran tengah malam, Abu Jahal bangun pergi kat rumah Nabi dan dengarkan bacaan Nabi. Bahkan bukan setakat Abu Jahal saja, dua orang bersama Abu Jahal. Ya sama juga setan Quraisy semua, maksudnya penjahat semua. Tapi ditengok terserempak dia orang, tiga orang ni, awak buat apa kat sini? Akhirnya tak boleh cakap. Abu Jahal pun orang besar. Dia malulah dengar Al-Quran Nabi. Engkau dengar baca Quran Muhammad. Siapa cakap? Aku tengok engkau ni lah. Engkau buat apa? Aku dengar Quran ni. Istilahnya besar dia punya ego dia. Akhirnya Abu Jahal cakap, jangan sampai esok aku nampak kalian lagi. Baik Tuhan. Esok hari tengok sama-sama tiga datang lagi tiga-tiga. Sampai 2 hari. Sampai ketiga kali pun dengar. Dah sekarang apa akhirnya pada waktu itulah Abu Jahal mengakui. Apa pendapat kalian tentang bacaan Muhammad? Kalau yang saya dengar ni memang itu bukan perkataan manusia. Semuanya benar, tak ada kejahatan, tak ada kejian dalamnya. Akhirnya Abu Jahal pun ditanya, kalau Tuhan macam mana? Sama, tapi saya tak boleh nak satu dengan Muhammad sebab kami ada persaingan seperti itu. Jadi kalau keluarga kami tengah bersaing, satu kabilah ni bersaing dengan keluarga kabilah Nabi. Jadi tak mungkin saya ni akan masuk agama dia. Akhirnya jadi musuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya ada 25 orang pembesar Quraisy yang diketuai oleh Abu Lahab, bapa saudara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setelah bermusyawarat dan berfikir panjang, badan ini telah mengambil keputusan tegas untuk menentang Rasulullah SAW dan para sahabat baginda Sallallahu Alaihi Wasallam. Mereka meluluskan usul untuk tidak melengah-lengahkan usaha memerangi Islam. Adalah cara terakhir ni, perang dengan Islam. Menyakiti Rasulnya,
menyiksa orang yang memeluk Islam dan mengenakan berbagai bentuk hukuman serta nekat melaksanakannya. Serta apa? Serta penyiksaan ke atas mereka. Kaum Quraisy mengambil keputusan ini dan nekat melaksanakannya tindakan mereka terhadap orang Islam, terutamanya golongan yang lemah ya. Nanti kita akan tahu sahabat-sahabat yang disiksa oleh kafir Quraisy ini adalah mudah untuk mereka lakukan, tetapi untuk mereka bertindak terhadap Rasulullah SAW ia adalah sukar kerana baginda SAW adalah seorang yang terhormat, memiliki pribadi yang unggul dan dihormati oleh kawan dan lawan. Orang-orang hamba sahaya itu boleh mereka siksa seperti Bilal kan. Kemudian sahabat yang dibunuh ibu ayahnya, orang-orang lemah, orang-orang miskin ini mudah, lebih-lebih hamba sahaya. Hamba sahaya kerana dia adalah milik tuan, ikut tuan nantinya akan disiksa oleh tuannya. Tapi Nabi adalah keluarga bangsawan, keluarga berada, keluarga terhormat. Maka dakwah ini memang seperti ini sebetulnya. Kebanyakan para anbiya ini memang keturunan orang-orang terhormat. Kalau tak orang-orang kaya. Sebab penindasan, penentangan tu pasti ada. Tapi menyakiti tu agak susah lah. Agak susah. Oleh itu ketika dakwah dijalankan oleh orang-orang terhormat atau orang-orang ada duit, bukan duit tu boleh beli segalanya, tapi duit juga dapat menyokong dakwah itu dengan mudah sebetulnya. Duit memang boleh beli kononnya semuanya, tapi bukan semuanya pun. Kita beli duit, ada duit boleh beli tilam mahal. Tilam mahal yang harga 30.000 sekali letak badan terus lelap. Lepas tu tak bangun-bangun contohnya, mati terus. Sebab terkejut harga dia 30.000. Beli tilam boleh, tapi tak boleh kita beli tidur. Boleh kita beli tidur, tak boleh. Lepas tu beli makanan dah, masuk restoran yang mahal-mahal. Boleh kita beli makanan, tapi boleh kita beli rasa tu. Ya, tak selera kita kan. Tak boleh. Jadi ada sebahagian yang kita kadang boleh beli tapi tak bahagia juga. Makanan banyak tapi pantang sebanyak-banyaknya. Gula tak boleh, kolesterol tinggi, darah tinggi kan. Ini dilarang, itu dilarang akhirnya. Tengok saja. Tengok saja, lala sekali bayar bil dia. Anak-anak yang kita yang makan. Kalau dah tua kan macam tu sebenarnya. Tapi inilah hikmah daripada Allah SWT ya. Ada hikmah insya-Allah. Kan disebutkan dalam Al-Quran tu, seandainya satu tempatan itu mereka bertakwa kepada Allah, menjalankan hukum Allah, maka Allah akan memberi keberkatan dari bumi dan langitnya. Itu sebetulnya pasti sebetulnya. Kita tak percaya saja. Bukan kita sebetulnya. Orang-orang atasan ni kurang percaya. Sebetulnya kalau di istilahnya satu negara bila memang diarahkan kepada Tuhan mereka ya, kepada Tuhan mereka confirm sudah ada keberkatan. Istilahnya tanah tu senang nak berbuah, buah tu tak rusak. Kan kadang sekarang memang beras kadang berbuah sampai setahun 3 kali kan. Kalau dulu kan setahun sekali ini bendang tu. Tapi kalau dulu setahun sekali pun cukup untuk setahun. Tapi kalau sekarang setahun 3 kali tak cukup juga untuk setahun. Masih perlu ambil daripada luar. Ada hujan pun akhirnya bukan keberkahan tapi kebanjiran. Ya. Maksudnya jadi balak jadinya. Kalau dulu hujan ada berkah. Tumbuh pokok terus tak perlu pupuk, tak perlu apa semua. Dan memang betul janji dia bertakwa menjalankan hukum Allah Subhanahu Wa Taala akan diberi keberkatan. Itu satu tempatan lah. Kalau kita tak mampu nak tadbir satu salam ya susah, kita tak ada pangkat, ya paling kurang keluarga kita dan orang-orang terdekat kita. Insya-Allah berkat hidup mereka ini. Jadi kalau satu benda yang sangat besar tak mampu, yang kecil kita rangkul, kita ambil. Jika mereka bertemu dengan Rasulullah, tiada yang dapat dilakukan selain memberi penghormatan dan pemuliaan terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mau tak mau sudah, sebab bangsawan kan, orang-orang besar ni Rasulullah ni. Tiada orang yang sanggup melakukan perkara yang keji dan hina untuk menentang Rasulullah SAW kecuali orang hina dan bodoh.
Apalagi Rasulullah mendapat perlindungan Abu Thalib. Abu Thalib merupakan seorang tokoh Mekah yang dihormati keturunannya dan dia sendiri dihormati dalam kalangan masyarakat Quraisy. Walaupun Abu Thalib tak sempat nak bersahadat ya kepada Rasulullah SAW. Kehormatan zahir Abu Thalib ini memang berkorban demi Nabi. Tapi itulah cacian tu dia tak sanggup nak terima kalau ada orang mencaci dia. Tiada seorang pun yang berani mengganggu perlindungan yang dijamin Abu Thalib maupun menghalalkan apa yang dipertahankannya. Keadaan ini mencemaskan orang Quraisy. Mereka duduk bangun memikirkan apakah tindakan yang harus mereka ambil, sampai bilakah mereka harus bersabar menghadapi seruan yang bakal menjahanamkan kepimpinan agama mereka serta kekuasaan mereka terhadap hal-hal dunia. Lalu mereka memulakan penindasan terhadap Rasulullah SAW dengan diketuai Abu Lahab. Ketuanya sama ya, Abu Lahab. Abu Lahab ini sebenarnya telah mengambil pendirian keras ini sejak awal lagi, sebelum orang Quraisy yang lain memikirkannya. Sebab kenapa dia berani? Sebab anak buah dia. Kan Nabi ini anak buah Abu Lahab. Tapi lain ibu kan. Abu Lahab dengan Abdullah itu ibu lain. Satu bapa. Sebelum ini disebutkan apa yang dilakukan terhadap Rasulullah SAW ketika baginda SAW mengumpulkan Bani Hashim di Bukit Sofa. Setengah riwayat menyebut bahawa ketika Abu Lahab berada di Bukit Sofa, dia telah mengambil seketul batu untuk memukul Rasulullah SAW. Batu itu dilemparkan ke atas baginda Nabi. Pada masa itu juga turun surah Tabbat tadi. Sebelum itu Abu Lahab telah mengawinkan 2 orang putranya dengan 2 orang putri Rasulullah SAW, yakni Ruqayyah dan Ummu Kalsum. Ini semuanya anak Khadijah ya. Anak daripada Siti Khadijah. Perkawinan itu berlangsung sebelum kenabian Rasulullah SAW. Apabila Rasulullah diutuskan sebagai Rasul, Abu Lahab menyuruh kedua-dua anaknya menceraikan istri-istri mereka secara paksa, sehingga akhirnya mereka pun menceraikan istrinya masing-masing. Baik. Untuk perintah ya. Sebab kenapa Abu Lahab ini mau menjadi besan dengan Nabi? Kan besan Nabi ya, pakcik, bapa saudara besan kepada anak buahnya. Sebab kenapa? Nabi orang baik, keturunan Quran baik, dan Nabi orang bangsawan juga. Jadi tak akan merusak keturunan, bahkan akan memperbaiki keturunan. Tapi ketika mengisytiharkan kenabian dan kerasulan, maka Abu Lahab tak terima, suruh menceraikan. Dan perkara ini sebetulnya bukan hanya berlaku di zaman jahiliyah sebetulnya. Di zaman Islam pun berlaku. Sebagaimana yang kita baca Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim kan pernah ziarah jumpa Nabi Ismail kan, hari itu yang kita baca kan. Kemudian tak tahunya Nabi Ismail tak ada di rumah. Yang ada istrinya. Ditanya, "Awak ni siapa?" "Saya istri Ibrahim, istri Ismail. "Oh, macam mana keluarga kamu dengan Ismail?" Banyak mengeluh dia. "Macamlah kehidupan kami kurang, kadang kami pun tak makan." Banyak mengeluh. Akhirnya Nabi Ibrahim pun memberi satu kiasan, tukar pintu rumahnya. Bagi tahu Ismail ya, nanti kalau dia balik suruh tukar pintu rumahnya. Akhirnya Nabi Ibrahim balik ke Palestin. Nabi Ismail di Mekah. Lalu sekali Nabi Ismail balik, ada orang datang ke? Ada Ibrahim. "Oh, Ibrahim ayah saya." "Ayah cakap apa?" Awak suruh tukar pintu depan." "Oh, okey, saya ceraikan kamu." Terus diceraikan. Dia tahu maksudnya suruh tukar istri. Akhirnya diceraikan. Beberapa masa berlalu, akhirnya datang lagi Nabi Ibrahim, sama tak ada Nabi Ismail di rumah. Yang ada seorang perempuan, istri keduanya. Kawin lagi Nabi Ismail. Ditanya, akhirnya yang kedua ni, "Alhamdulillah kami cukup." Nabi Ismail pun alhasil tak banyak mengeluh. Nanti kalau balik Ismail bagi tahu dia, jangan tukar pintu lagi. Akhirnya dia faham. Okey. Arti dia apa bang? Ya, kau jadi istriku selamanya. Di zaman Islam pernah berlaku tak? Pernah. Abdullah bin Umar, anak Sayyidina Umar ni, mencintai istrinya. Baik, cantik mungkin. Alhasil dicintai oleh Abdullah bin Umar.
Tapi Sayyidina Umar tak suka. Mertua dia tak suka kepada menantu. Akhirnya Sayyidina Umar berkata, ya Abdullah, bukan tukar pintu kalau ini, tukar rumah terus. Ya Abdullah, ayah tak suka dengan zaujatak ini, istrimu. Jadi tolong ceraikan dia. Wah, kesusahan dia. Kejap, cerita dulu. Sabar. Sabar dulu. Tapi Sayyidina Abdullah bin Umar ni sayang kepada istrinya ya. Sebab ya istri kan yang masak untuk dia, yang melayan dia, yang kejutkan dia, istilahnya nampaklah kesayangan istri kepada suaminya. Akhirnya Abdullah bin Umar tak nak. Tak nak sebab sayang. Akhirnya Sayyidina Umar pun, wah ini tak boleh berlaku. Lapor. Dia repot kepada Nabi. Ya Rasulullah, Abdullah bin Umar tak dengar cakap saya. Awak cakap apa ya Umar? Saya suruh dia ceraikan istrinya. Akhirnya panggil dia. Panggil Abdullah bin Umar. Ya, siapa nama? Ya Abdullah, engkau tak dengar cakap ayah engkau ya, Umar ya? Iya ya Rasulullah. Tahu dia cakap apa? Suruh ceraikan. Kenapa tak buat? Kena buat ya Rasulullah. Orang tua adalah pintu surgamu. Kalau engkau tutup pintu surga, ya maknanya engkau susah nak masuk surga. Baik ya Rasulullah. Akhirnya dicerai. Akhirnya dicerai. Seorang tabi'in juga sama seperti juga. Tak sesuai dengan menantunya. Akhirnya lapor seorang ulama, seorang sahabat. Saya lupa sahabat. Hanzalah ke siapa nama dia. Akhirnya sahabat ni berkata, orang tuamu adalah surgamu. Bila kau tak ikut dia, kau tak ada surga nanti. Akhirnya dia mau tak mau ceraikan istrinya. Sekarang kalau ada sekarang kalau ada orang tua macam Sayyidina Umar, kita boleh ikutlah. Kalau seperti Sayyidina Umar yang bukan sekali dua turun ayat Al-Quran. Kalau ayahnya 11-12 bukan dengan Sayyidina Umar, dengan sesamanya, ya pertimbangkanlah. Lagipun orang tua orang tua kena bijak lah, jangan ikut emosi kan. Memang kadang kita cemburu, bukan kita sebetulnya. Mungkin ibu ni cemburu mungkin, anak lakinya yang dia sayang diambil perempuan lain. Kan ada rasa cemburu juga kan. Sebab nanti kalau dah ada menantu, dia kurang sayang dengan ibunya, akan ada kerisauan macam tu. Ayah pun kadang cemburu juga kepada menantu lelakinya. Kalau anak perempuan saya yang anak buah hati saya ni yang perempuan ni diambil, dia tak sayang lagi kepada saya. Siapa yang nak siapkan makan saya? Siapa yang nak tanya saya dah makan ke belum? Sebab dia akan tanya suaminya saja. Kalau ikut nafsu nanti memerintahkan. Sebab ini kadang orang tua bukan sedikit, ramai mertua ini tak satu kata dengan menantu kebanyakan. Maksudnya kuranglah sesuai. Kurang sesuai. Dan itu di depan mata sendiri dah tahu kan. Tak tahu suami itu penat. Anak dia kan ini ibu, ya, seorang ibu, anak dia lelaki. Lelaki kan istri istri dia, menantu dia kan. Menantu dia adalah istrinya. Istri itu minta tolong ambilkan ini. Tak tahu laki belum makan, belum apa, dah disuruh-suruh, kasihan anaknya kan. Jadi dia rasa kasihan. Itu pasti ada lah. Jadi mertua dan menantu itu memang kena ada kesabaran masing-masing lah. Menantu kena sabar dengan mertua, mertua pun kena sabar dengan menantu. Dan di sana ada pahala nantinya. Itu hikmah pernikahan. Adapun bab bukan setakat suami istri yang kena sabar, tapi menantu pun kena sabar dengan mertua. Alamak, balik kampung pula, bukan kampung saya. Tapi itu pengalaman masing-masing lah. Kemudian mengenai hukum ni, apa hukum anak bila disuruh oleh orang tua pada perkara-perkara yang bukan wajib? Orang tua menyuruh solat, menyuruh puasa Ramadan, tu wajiblah anak tu puasa kan. Dan kalau tak, dosa 2 kali nanti dia.
Dosa tak ikut perintah orang tua, dosa tak menjalankan ajaran agama Islam dia. Tapi sekarang ibu dia menyuruh benda yang mubah. Benda yang mubah, suruh tidur. Jangan mandi hujan. Jangan mandi hujan. Nanti masuk angin lah, demam lah kan. Kemudian gosok gigi, disuruh makan. Banyaklah perintah kita kan kepada anak kan. Apa hukum anak ni? Dikatakan jumhurul ulama, majoriti ulama berpendapat perintah orang tua kepada anak hukumnya wajib. Walaupun benda yang mubah atau sunnah. Sunnah atau mubah. Jadi maksudnya apa? Maksudnya bila anak diperintah kemudian tak buat, dia dosa. Bahkan kalau menyakiti boleh derhaka. Bila mati, masuk jangan mandi hujan. Tak payah mandi hujan, jangan keluar contohnya kan. Kalau dah besar, tak payah keluar tengah hujan ni, keluar mana? Dia keluar juga kan. Derhaka budak ni. Kalau kena petir, mati dalam keadaan derhaka. Na'udzubillah min dzalik lah. Kalau dia keluar, tak boleh keluar kan? Jangan keluar, duduk rumah aja. Ni tengah tak selamat atau awak tengah tak sihat, misalkan keluar juga nak jumpa, nak lepak dengan kawan dia. Kalau dah besar kan, selalu lepak dengan kawan dah besar kan. Dia keluar juga. Kemalangan, mati su'ul khotimah. Na'udzubillah min dzalik. Ya nanti tergantung kepada orang tua. Oleh jumhur ulama, perintah orang tua kepada anak wajib ditaati. Wajib ditaati. Kemudian yang kedua, pendapat yang kedua, minoriti kan, sebagian dari ulama ini, perintah orang tua kepada anak bukan wajib, tapi ikut hukum perintahnya. Kalau diperintahkan solat duha, sunnah diikuti. Kalau mubah, ya mubah diikuti macam tu. Tapi yang muktamad yang pertama. Oleh itu para salaf kita kepada anak ni kepada anak mereka tak banyak merintah. Para salaf ni kepada anak tak banyak merintah dia. Bahkan ambilkan air saja tak pernah. Mereka fulan Muhammad ambil air, bukan Muhammad, Nabi Muhammad tu lah. Nama anak saya Muhammad. Contohnya Salim nak ambil air. Tak pernah macam tu. Mereka guna kiasan selalunya. Contohnya apa? Ya Allah hausnya tekak ini ya, leher kering sini. Anak tu faham nanti diambilkan air. Kalau dia buat tak tahu, lembab benar-benar. Kadang kalau kipas, kalau panas kan, kipas tak hidup, panasnya. Kalau anak tak tahu, samalah panas juga Kalau yang tahu kan ambil dikipas atau abah nak minum ke? Bolehlah. Istilahnya mereka tak menyuruh. Supaya tak ada dosa dia orang. Jadi orang tua itu mengelakkan anaknya terkena dosa. Jadi tak suka memerintah macam tu. Tak suka memerintah. Kalau solat macam tu juga kan. Solat di awal waktu. Siapa yang solat awal waktu dapat hadiah. Jadi kalau tak solat, ya mereka akan solat tapi bukan perintahnya. Tapi alhasil kalau bab wajib, kita wajiblah memerintah. Kalau bab lain, kalau boleh, basuh pinggan sana. Jangan keluar dulu, basuh pinggan dulu. Ini bahaya juga. Bukan bahaya sebetulnya. Ya memang kita mengajar. Tapi takutnya budak ni berdosa. Kalau macam tu manja, Ustaz tak disuruh-suruh anak kita. Ya memang kena didik juga ya. Kena didik juga. Baju dia tak dibasuh, kita pula sampai tua kena basuh baju dia. Sepatutnya anak ni kalau dah besar boleh basuh baju ibu. Sekarang tukarlah anak membasuh baju ibunya sepatutnya. Tapi alhasil itulah mengenai talak-talak tadi, sekiranya ibunya atau ayahnya seperti Sayyidina Umar, bolehlah ikut dia. Memang akan didukung oleh Nabi kan, kalau sama dengan Sayyidina Umar. Ada khilaf tadilah. Tengok. Kadang orang tua ni lebih bijak sebetulnya. Ada orang tua yang bijaksana memang. Tengok perangai menantu ni lain macam ni sudah. Apa ni akhlak dia dengan suami pun dia tak ada respect, tak ada hormat kan, tak ada hormat, tak ada apa. Mungkinlah kalau macam tu. Insya-Allah doakan yang baik-baik insya-Allah. Ini cerita daripada Abu Lahab kan, yang menyuruh anak-anaknya atau memaksa anak-anaknya untuk menceraikan isteri-istrinya, yaitu Ummu Kulsum dan Ruqayyah, kedua putri baginda Nabi Muhammad SAW. Sebab kebencian ini. Kalau ayah dia seperti Abu Lahab, ya tak perlu diikut sudah. Tapi ini masa anak-anaknya pun belum masuk Islam lagi.
Apabila Abdullah, putera kedua Rasulullah SAW meninggal dunia, Abu Lahab menerima berita itu dengan gembira sambil berlari-lari ke arah kawan-kawannya untuk menyampaikan berita kononnya. Muhammad telah ditarik kembali dari mendapat apa yang disayanginya. Abdullah kan anak lelaki, orang Arab ini kan berbangga dengan anak lelaki. Bila anak lelaki meninggal, maka satu musibah besar. Tapi Rasulullah menghadapinya bukan musibah, sebab semuanya adalah ketentuan daripada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan kalau Abdullah ini hidup lebih bahaya lagi, bukan bahaya, maksudnya boleh ada fitnah lagi. Boleh jadi Abdullah ini dianggap nabi selepas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh semua anak nabi yang hidup perempuan, sebab tak ada nabi perempuan. Tak ada nabi perempuan. Jadi nak menganggap anak nabi itu seorang nabi tak mungkin sudah, sebab semua perempuan. Sebelum ini juga telah disebut bagaimana Abu Lahab selalu mengekori Rasulullah SAW di pasar-pasar pada musim haji dan mendustakan baginda Rasulullah SAW di hadapan orang ramai. Tariq bin Abdullah Al-Muharibi meriwayatkan berita yang mengatakan bahawa tindakan Abu Lahab bukan setakat mendustakan Rasulullah SAW, malahan Abu Lahab ini pernah memukul Rasulullah SAW dengan batu sehingga mengalir darahnya ke tumit Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Diketuk, yakni dipukul dengan batu Rasulullah ini. Sama Nabi kadang berjalan di Mekah ni kan. Berjalan di Mekah tawaf. Mereka terus membuli Nabi, ditarik serbannya, ditarik rambutnya, dipukul Rasulullah. Akhirnya yang lain Abu Bakar tak boleh buat apa sebab ramai sangat dia orang. Akhirnya Rasulullah mengatakan satu perkataan. Ya Abu Bakar, engkau jangan takut dengan mereka, sebab Allah menyuruh aku untuk membunuh mereka semua. Dengar perkataan macam ni, terus mereka berhenti memukul Nabi. Sebab kenapa? Mereka percaya dengan ucapan Rasulullah. Bila Rasulullah cakap nak membunuh, dah berhenti dulu, balik. Mereka percaya kepada Nabi ni, tapi tak nak ikut kepada Rasulullah SAW. Bahkan seseorang kan, Ubay bin Khalaf ni musuh Islam, mengancam Rasulullah. Sa'aktuluka, aku akan membunuh Muhammad. Wahai Ubay bin Khalaf, bukan kau yang membunuhku, bal aktuluka, bahkan aku yang akan membunuh. Terus Ubay bin Khalaf ketakutan, terus diancam oleh Rasulullah. Kemudian Ubay bin Khalaf pernah masih berperang, jadi kena panah, tapi kena panah sikit aja. Menjerit dia, mati aku. Kata kawan-kawan ni, engkau ni mati kenapa ni? Mati kenapa? Kena sikit je, macam dah macam perempuan pula dia. Ya kan, kalau dulu macam perempuan lah. Engkau ni macam perempuan je. Engkau tahu Muhammad telah berkata dia akan membunuhku. Seandainya dia beludah saja kat muka aku pasti mati juga. Istilahnya apa? Istilahnya mereka ni percaya dengan ucapan Nabi. Lepas tu kalau Ubay bin Khalaf, Abu Lahab, Abu Jahal semuanya ni percaya dengan ucapan Nabi, dan kita umatnya kenapa tak percaya? Suruh baca surah Al-Mulk, nak selamat di kubur, kita tak amalkan. Suruh solat tahajud, tak solat tahajud. Ke kita kurang iman mereka lebih tebal dengan kepercayaan mereka lebih tebal kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan kalau kita dengar sabda Nabi ini kurang yakin. Mereka yakin bila Nabi berkata pasti berlaku. Itu satu pengajaran untuk kita lah. Kan? Mereka tak iman kepada Allah, tak Rasul, tapi mereka percaya kepada Nabi ni, ucapan Rasulullah SAW, dan kita insyaAllah. Tapi iyalah, kita jangan sama pula keimanan kita dengan orang lain yang tak belajar seperti kita ini. Kita belajar sirah Nabi, agama Nabi, hukum hakam yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW. Lepas tu kita tak percaya sama dengan dia orang. Ya, sepatutnya kita ni lebih lah, kepercayaan kita kepada Nabi ni lah lebih. Ya. Tentang Al-Qurannya, tentang solawatnya. Solawat kadang pun kita on off kan. Kadang baca, kadang tak baca. Kadang 1000, kadang 100, kadang tak ada kan. Padahal orang yang bersolawat ni semua akan didapatkan. Semua akan didapatkan. Ada seorang tabib dikatakan di Melaka. Siapa? Uncle Chong ya, nama dia. Ada yang pernah dengar? Di Melaka ni. Dia kafir, Cina. Tapi dia setiap hari beribu-ribu solawat. Dan dia boleh detect penyakit orang. Dan tahu obatnya. Ditanya, rasanya orang, saya tanya di
jamaah orang Monkiara ni bercerita, famous ni Ustaz, viral, saya pun tak pernah dengar juga. Saya tanya kepada dia, apa rahsia engkau boleh tahu? Dia tengok saja, oh awak sakit macam, buat macam ni. Ramai orang, tapi Cina, bukan Islam. Ditanya apa rahsianya? Lah, engkau tak tahu ke? Solawat. Dia bersolawat beribu-ribu sampai seperti Al-Habib Abdullah bin Muslim Tahir 25,000 kan. Dia berapa ribu? 15,000 ke berapa? Setiap hari bersolat pada Nabi. Ya, kan orang Yahudi juga kalau mengobati kan dengan menyebut nama Nabi juga kan. Meminta kepada Allah SWT. Orang Yahudi ketika nak mengobati Nabi, ini yang aku selalu minta kesembuhan berkat Nabi ni, berkat budak ni. Nabi masih kecil tu, kan Nabi pernah sakit mata, dibawa oleh Abu Talib kepada seorang tabib Yahudi. Tak tahu ni tabib Yahudi ni kalau mengobati orang lain, orang pesakit dia akan minta kepada Allah, ya Allah dengan berkat Nabi akhir zaman sembuhkan sakit orang ni. Akhirnya sembuh. Ini pun dilakukan oleh orang sekarang ni masih hidup lagi. Kalau tak silap Uncle Chong je, apa nama dia? Chong macam tu. Saya pun tak tahu nama dia siapa. Tapi alhasil dia rahasia dia solawat. Sebab itu kan benda baik. Kan? Kalau orang Islam buat benda baik, dia dapat ganjaran di dunia dan akhirat. Kalau orang kafir, dia sedekah, dia tolong anak yatim, orang kafir suka menolong, orang kafir suka bayar wakaf misalkan, ya Allah balas juga, tapi balasan mereka di dunia. Orang kafir bersolawat, ya mereka dapat balasan di akhirat. Akhirnya keramat tu bukan keramat ya, sebab dia kafir kan. Istilahnya kemuliaan tersebut Allah bagikan kepadanya di dunia. Di akhirat awak tak dapat sebab tak ada muslim. Tak ada syahadatain tadi, tak ada syahadatain. Maksudnya apa? Maksudnya kalau orang kafir macam ni saja, kenapa kita orang Islam tak boleh? Sepatutnya kan kita bersolawat banyak-banyak sudah. Dengan keyakinan memang solawat ni untuk segala hajat. Untuk segala hajat. Kan banyak kan jenis-jenis solawat kan para ulama ni. Sebab kenapa? Itu sebetulnya solawat yang banyak itu memang khasiat solawat itu sendiri. Ada solawat munjiat, solawat nak perang, solawat syifa, macam-macam solawat. Ada solawat nak mimpi pembuka rahmat, macam-macam. Istilahnya apa? Sebetulnya solawat itu adalah kunci daripada ditunaikannya hajat kita. Tapi kita saja yang tak yakin dengan solawat. Coba istiqamah setiap hari 10,000 misalnya. Sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad. Kan sekejap saja 10,000 kan. Atau 1,000 lah mengaji berangsur. Sallallahu alaihi Muhammad. Kan ada grup solawat kan. Grup solawatnya sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad. 10,000 tak nak kan. Kalau gaji 10,000 mau pula kan. Perlahan-perlahan naik. Mula-mula B40, M40, T20 naik terus ni. Dan apa yang dilakukan oleh Abu Lahab tadi, yakni memukul Rasulullah dengan batu sampai mengalir darah ke tumit baginda sallallahu alaihi wasallam. Isteri Abu Lahab. Isteri Abu Lahab siapa? Ummu Jamil. Ummu Jamil. Jamil ni apa arti dia? Cantik. Isteri Abu Lahab ni cantik memang. Nama dia Arwah binti Harb. Memang cantik dia. Jadi bunga desa dikatakan. Tapi ini bunga bandar ni. Bunga desa kan. Ummu Jamil. Para ulama yang sebagian tak dijuluki Ummu Jamil lagi sudah. Ummu Jamil ni ibu kecantikan. Kan ibu kecantikan kan Ummu Jamil kan. Tapi sebab dia tak iman kepada Nabi, mereka menukar bukan Ummu Jamil lagi, Ummu Syaitan. Tapi alhasil Ummu Jamil kan, Ummu Jamil lah julukan dia, memang cantik dia. Seperti Abu Jahal kan bukan Abu Jahal. Abu Jahal kan bapa kebodohan kan. Abu Jahlun kan bodoh kan. Jadi Abu Jahal bapa kebodohan. Kalau nak tahu bapa kebodohan ya Abu Jahal itu sudah. Nama sebenarnya Abul Hakam. Julukan dia Abul Hakam, bapa ahli hikmah. Jadi percakapannya itu mengandung hikmah Abu Jahal ni. Banyak hikmahnya. Itu persaingan dengan Nabi kuat. Nama dia Amr bin Hisham. Nama asalnya Amr bin Hisham, tapi ada gelaran Abul Hakam. Kawan-kawan dia, geng-geng Quraisy ni ambil dia bukan Abu Jahal, Abul Hakam. Sebab dia bapa
bapa ahli hikmah. Kalau nak hikmah kata-kata mutiara, pergilah Abu Jahal. Dululah. Sekarang janganlah pergi Abu Jahal. Baginda Nabi banyak sudah kalam hikmahnya. Orang-orang mukmin mengetahui Abu Jahal ni sangat kuat memusuhi Rasulullah SAW. Baik, Ummu Jamil Arwah binti Harb, yaitu saudara perempuan Abu Sufyan, tidak kurang hebat memusuhi Rasulullah SAW. Yani suami isteri sama musuhin. Ini ya makcik dia sendiri sebetulnya, kan, ibu saudara kan. Dia membawa duri-duri dan meletakkannya di jalan tempat Rasulullah SAW sering lalu dan di muka pintu Rasulullah SAW pada waktu malam. Jadi waktu malam dia pergi rumah Nabi. Esok Nabi kalau nak pergi masjid kan masih malam kan. Dulu kan tak ada lampu depan rumah kan. Dia letak duri-duri itu. Jadi keluar saja, ya confirm terpijak dengan duri tadi. Ya. Dia tahajud, bangun malam bukan untuk tahajud dia ni. Untuk menyelakai orang. Seperti sekarang tabur tanah kubur kat kedai orang kan. Tabur garam ke apa. Tak tahu ilmu apa itu, ilmu hitam ke ilmu apa kan. Dia adalah seorang perempuan yang mengeluarkan kata-kata kesat, bercakap mengikut sekehendak hati, serta banyak mengada-ngadakan pembohongan terhadap Rasulullah SAW. Maka itulah Al-Quran menyifatkannya sebagai pembawa kayu api. Hammalatul hatab. Wa imra'atuhu hammalatul hatab. Dan perempuannya Abu Lahab pembawa kayu api. Kayu api yang untuk bakar dirinya sendiri yang di neraka. Apabila dia mendengar turunnya ayat yang berkaitan dengan dirinya dan suaminya, dia segera datang kepada Rasulullah SAW. Ketika itu Rasulullah SAW sedang duduk di dalam masjid berdekatan Kaabah bersama-sama Abu Bakar As-Siddiq. Isteri Abu Lahab datang sambil menggenggam seketul batu. Dia nak ketuk kepala Nabi ni. Dia geram dia dah. Sampai macam mana dia boleh buat satu ayat atau beberapa ayat ni, tabat ini, untuk dia dan suaminya saja. Orang lain tak ada pula. Ini khusus untuk dia. Jadi namun apabila dia telah hampir kepada baginda SAW dan Abu Bakar, Allah melenyapkan pandangannya terhadap Rasulullah SAW. Ketika dah nak masuk kan, nak dekat, terus Ummu Jamil ini, Arwah ni, nama dia Arwah ya. Arwah ni tak nampak baginda Nabi, yang nampak Abu Bakar je. Jadi Nabi padahal di samping, di sebelah Abu Bakar, tapi Allah menutup pandangannya ke atas Rasulullah. Dia hanya dapat melihat Abu Bakar. Dia berkata, "Hai Abu Bakar, mana kawanmu?" Abu Bakar pun pelik, "Mana kawanku? Sebelahku ni kawan. Yang ni sebelah saya ni adalah baginda Nabi." Maka telah sampai berita yang dia memperlekehkan aku. Demi Allah, kalau aku temui dia, niscaya aku pukul mulutnya dengan batu ini. Lalu pun dia bersyair. Ini syair Ummu Jamil. Penuh celaan kami menentangnya. Perintahnya kami ingkar, agamanya kami tinggalkan. Dalam versi Arab. Kemudian dia pun beredar dari situ. Abu Bakar alaihissalam atau radhiyallahu anhu berkata, "Wahai Rasulullah SAW, tidakkah dia melihat engkau?" Maka Rasulullah menjawab, "Dia tidak melihat aku. Allah telah melenyapkan pandangannya terhadapku." Perkara ini bukan sekali dua kali berlaku pada Rasulullah SAW. Banyak kali sampai nanti hijrahnya Nabi. Bahkan ramai orang yang tak dapat melihat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Termasuk amalannya apa? Termasuk amalannya adalah surah Yasin tadi kan. Wajalna min bainihim sadda wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fa hum la yubsirun. Itu dibaca ketika ada orang-orang zalim lah. Kalau kita nak lalu satu tempat takut ada orang nak buat jahat kepada kita, baca ayat ini. Lebih mujarab kepada orang yang istiqamah baca surah Yasin lah. Kalau orang dulu kan setiap hari baca Yasin. Baca ayat yang ke-9 ini saja. Baca ke-9 insya-Allah tak nampak. Dulu di masa Belanda yang di Indonesia ni, ulama-ulama ketika nak lalu kawasan yang ramai Belanda, baca ayat ni je. Mereka tak nampak semuanya. Bahkan kalau nak keluar penjara, baca ayat ni tak nampak sudah. Ketika buat kat pintu, dia keluar. Dia keluar biasa. Di Yaman pernah juga warden yang jaga pondok ni, dia nak keluar kan, kalau nak keluar kena ada kebenaran lah, kena ada izin. Dia baca. Ada yang pernah berjaya, keluar tak nampak. Wallahu alam, tak nampak. Ada juga yang tak berjaya. Kalau yang tak berjaya ni mungkin warden tu baca Yasin juga. Kau ingat aku tak baca. Jadi
Tapi khususnya orang zalim lah. Kalau budak-budak tahfiz, budak-budak mondok kan selalu nak keluar kan nak. Polis trafik mungkin boleh lah. Ada roadblock ada roadblock tu banyak caranya tu sebetulnya. Banyak cara. Ya baca tu wajah Nabi yang sedang. Mungkin tak nampak kita tapi nampak kereta kita. Tapi kena yakin lah kot. Tapi insya-Allah kalau muslimat bertudung selamat kot. Kan tak ada hal kan. Kalau lelaki yang pakai ini ada haji mus hari tu tak ada haji mus hari ni. Hari tu dia ajarkan ada solawat yang dia baca. Selalu dia baca kalau ada roadblock. Kata tak kena. Baik, Abu Bakar meriwayatkan kisah ini yang antara lain menyebutkan bahawa apabila Ummu Jamil berhenti di hadapan Abu Bakar, dia berkata, "Hai Abu Bakar, buruk sungguh bicara sahabatmu itu." Lalu Abu Bakar menjawab, "Tidak, demi Tuhan bangunan ini." Kaabah maksudnya. Demi Tuhan Kaabah ini, dia tidak menuturkan syair dan tidak berbicara dengan syair. Ummu Jamil pun berkata, "Kamu ini orang yang betul bendul." Degil kan. Begitulah semua itu dilakukan oleh Abu Lahab sedangkan dia adalah bapa saudara Rasulullah SAW dan jiran baginda SAW. Bukan bapa saudara saya, jiran ya. Rumah elit, kawasan rumah elit Mekah dulu di kawasan dekat-dekat dengan Kaabah. Rumahnya bersebelahan dengan rumah Rasulullah. Rumah Abu Lahab ini bersebelahan. Begitu juga dengan jiran-jiran Rasulullah SAW yang lain. Mereka turut menyakiti Rasulullah SAW sedang baginda berada di dalam rumahnya. Wallahu a'lam bishawab. InsyaAllah kita sambung muka surat 136 pada kesempatan akan datang. InsyaAllah kita teruskan dengan majlis khatam ya.